Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka hakim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada malam ini kita ini akan sambung kuliah kita ini, yaitu pada minggu yang lalu, pada minggu lepas kita telah memperkatakan tentang masuk tajuk walimah. Walimah artinya apa yang sunat untuk diberikan kepada tetamu itu, apabila berlakunya perkahwinan, dan juanya sepatutnya walimah itu ia diadakan apabila telah berlaku hubungan intim antara suami dan isteri itunya, maka ketika itulah afdal untuk dilakukan walimah itu, dibuat walimah. Dan walimah artinya sebenarnya tujuannya adalah untuk memberitahu orang bahawa telah berlaku pernikahan antara si fulan dengan fulan, dan untuk mengelakkan daripada berlakunya fitnah tu. Kemudian walimah itu sebenarnya ia sunatnya itu akan diperolehi walaupun dengan barang makanan yang ia mampu sahaja. So ini semestinya ia akan semestinya akan menumbangkan 2-3 ekor karabau. Okay. Maknanya mana yang ia mampu sajalah untuk melakukan itu. Sebab Nabi SAW sendiri pun ketika ia melangsungkan pernikahan, dengan setengah daripada isterinya itu, ia cuma menghidangkan dengan 2 cupak syair ataupun barli. Okay. Dan dikatakannya dalam satu riwayatnya, diberikannya maksudnya kahwin sama Siti Safiyah dengan tamar dan minyak dan juga dadih kering, dadih kering. Okey. Cuma untuk Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ia menyuruh supaya menyembelih 1 kambing, sebab Abdurrahman bin Auf itu adalah bukan seorang yang kaya. Baik, kemudian kita ini masuk dalam bermula memperkenankan dia itu fardu ain. Dalam kurungan tu di atas sebelah sini tu. Jadi bermula memperkenankan dia itu fardu ain. Bermakna fardu ain itu ia adalah wajib. Wajib bah. Maknanya kalau ada orang memanggil kita ni, indah dapat kita ni indah hadir tu. Sebab hukumnya adalah wajib. Tapi ini adalah jemputan perkahwinan. Kalau jemputan yang lain daripada perkahwinan, hari jadi ke, tahlil ke, apakah? Macam mana tu? Apa hukumnya? Okey, itu akan kita bahaskan dalam selepas ini akan saya tunjukkan apa ia punya itu. Kalau secara ringkasnya, itu ada 2 pendapat. Satu pendapat mengatakan dia wajib juga, dan satu pendapat lagi mengatakan dia mustahab. Maksudnya digalakkanlah untuk hadir. Okey. Kemudian jika tiada redha yang menyeru itu uzur. Okey. Jadi kalau saya di sini ni mungkin ada beberapa maksudnya ada perlu yang diubahlah. Sebab kalau di sini ni jika tiada redha yang menyuruh, artinya uzur. Jadi maknanya tu macam indengam. Okey. Jadi kalau saya punya pendapat di sini ni, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Sepatutnya sini jika tiada ridha itu diputung, jika tiada yang menyeru itu menjadi diseru. Maksudnya jika
indah ada yang disuruh itu ada keuzuran, bah. Kalaunya ada keuzuran, maknanya hukum fardu ain itu tadi telah gugur. Jadi bermakna di sana jika tiada yang diseru itu uzur. Jadi maknanya irda itu boleh dibuang, menyeru itu boleh jadikan kepada diseru. Maknanya jika tiada yang diseru itu uzur. So, kalau ada uzur, gugur ia punya fardu ainnya itu. Jadi apa jenis-jenis keuzurannya pun akan kita ni bincangkan selepas ini. Okey. Kemudian dan kata qil dan kata sebahagian ulama yang lainnya sunat juanya. Maksudnya kalau kita datang itu hukumnya sunat. Tapi ini pendapat yang lainnya, pendapat yang tadi dipakai adalah ya wajib hukumnya fardu ain. Kalau sekiranya ada orang memanggil. Masalahnya panggilan ini seharian ini tamu-tamu, bah. Hari Minggu kan, jamnya sama dia juga. Yang mas satukan dia nih, satukan dia kan nih, wajib nih. Okey, ada sekarang ia punya itu. Okey, kemudian dan hanya wajib memperkenankannya itu, okey, dengan beberapa syarat. Jadi ia hukumnya fardu ain, wajib untuk. Tapi wajib untuk kita datang itu pun sebenarnya ada syarat-syaratnya. Di sini ada memberitahu ni. Dengan beberapa syaratnya. Setengahnya, maksudnya setengah daripada syarat itu, okay, jangan ditentukan bagi yang kaya jua. Maksudnya, ia manggilan ni orang kaya-kaya aja bah dipanggilnya. VIP sajalah, VIP saja. Orang yang biasa-biasa ni ada yang manggil. Jadi maknanya, kalau sekiranya orang kaya itu yang kena panggil, maknanya ia tidak wajib datang. Sebab yang dipanggil ini orang-orang anu saja baninya. Orang miskin dah dia panggilnya. Orang kaya saja. Jadi maknanya ketika itu gugur sudah kewajiban atau fardu ainnya untuk menghadirinya. Okey. Kemudian lagi dan diseru pada hari yang pertama. Maka jika dikerjakan 3 hari, tiada wajib pada hari yang kedua dan makruh pada hari yang ketiga. Ia membuat satu, ia punya walimah ini 3 hari bah. Okey, batah selama 3 hari. Jadi, kalau sekiranya ia dipanggil, maknanya yang wajib untuknya datang itu adalah pada hari yang pertama saja. Hari kedua tu ia energi wajib datang. Malah hari ketiga tunya makruh terpulang hukumnya kalau ia datang. Antara sebab-sebabnya kenapa ia takut anak tu melambangkan ke keangkuhan. Ia macam banyak harta kah. Okey. Dan ditakuti dia berlaku pembaziran. Dalam ia punya tu. Itu sebabnya ia hukumnya cuma itu. Okey. Kemudian dan lagi jangan ada di sana atunya orang yang menyakiti dengan dia atau orang yang tiada patut kedudukannya dengan dia. Contohnya orang yang bermusuhan dengan ke dia. Okey. Jadi kalau ada bermusuhan dengan ke dia, gugur sudah fardu ainnya itu. Sebabnya ditakuti akan berlaku pergaduhan ke pertengkaran ke di sana. Bisa-bisa sudah orang kanan bersuka-suka datang ke sana, jadi anu tu juga. Itu yang menjadi masalah tu. Tapi kadang-kadang ia indah pelang bermusuh tu bukan pelang sebelum kenduri. Bermusuh tu time kenduri itu pulang bah. Itu yang menjadi masalah tu. Terutama sekali kalau sekarang ini alhamdulillah kali ya, orang paling-paling pun macam berkeroke kayaknya. Kalau lagi dulu tahun berapa tu? 80-an kali tu. Selalunya apa yang kena panggil tu? Apa? Bergambus. Bergambus bah. Kalau orang yang baru-baru pun kali indah menyempati. Kalau masa tu asal dari perkahwinan, bah.
Miski itu tu. Biasanya kalau orang macam di kampung lain apa kalau sekiranya dibuatnya teratak tu dibuatnya teratak. Beramu tu sebelumnya kan tu orang, sebelumnya kan kawin tu beramu tu dia. Untuk membuat teratak tu. Malamnya sekarang sudah bergambus satu, habis tu berjugit-jugit apa, singit berteratak atau bah jadinya. Okey. Tapi itu masalahnya apa namanya ini, dalam atutah yang terjadi permusuhan. Mana tenda non dasar apa? Dasar sadar benar dia tu sampai terpijak kaki kawan tu, marah tejo kaki kawan ni. Yang ni macam-macam lah sebabnya. Antara lain lagi di sana tah jua masanya untuk kan bermau dan sebagainya tu Sebenarnya kalau kalian yakin benda tu akan mendatangkan semua tu, memang tidak boleh kita buat tu. Teratak dan nanti pun tidak boleh bah. Kecuali kalau macam kita ni dapat untuk menghalang daripada berlakunya semua tu, itu boleh. Okey. Jadi itu yang dianukan tu maknanya jangan ada kalau memang yang ada bermusuhan artinya itu tidak perlu walaupun yang danu tidak gugur hukum wajibnya. Kalau akan datang dia tidak salahlah kalau memang ia yakin bahawa tidak akan berlaku pergaduhan dan sebagainya. Okey. Kemudian lagi dan jangan ada di sana tunya pekerjaan yang mungkar. Okay. Melainkan dapat ia menghilangkan dia. Sama macam tadi inilah. Macam bergambusan ni kan. Kalau bergambusan ni tak apa-apanya. Tapi jangan sampai berlaku pergaduhan dan sebagainya tu. Ada percampuran lelaki dan perempuan misalnya. Berjugit sana kemari tu. Jadi maknanya kalau ikut dari segi asalnya ia dia datang pun dah mengapa tu. Tapi kalau memang ia mampu untuk menganukan untuk yang kita ni membagi yang kita ni nasihat dan sebagainya supaya jangan berlaku yang itu, maka ketika itu wajib untuk ia hadir. Wajib untuk ia hadir. Itu yang ia punya lah. Okey. Biasanya kalau macam kalau macam yang memanggilan ni barangkali orang yang mudim-mudim ke pin-pin kalilah. Jarang kali jual yang tu Diorang pun menjaga batas juga kalilah. Tapi kalau yang kebiasaannya ada tu ia punya bilanya memanggil macam-macam. Ada famous tu kumpulannya tu, kumpulan gambus mana tu yang famous dulu tu. Ada 2 kampung tu, kampung lain. Dulu. Jong Tanjung ke apa dulu bagi siapa yang itu barangkali ingat ke dia punya tu. Okey. Sebenarnya kalau di negara Arab pun sama ni. Di negara Arab kalau berlaku perkahwinan, diorang sendiri pun kadang-kadang macam yang kita ni alim lah, orang alim lah itu bila berlaku perkahwinan itu pun nari-nari dia juga Tapi kita ni terbiasa dengan adat itu. Itu sebenarnya adat diorang. Bagi diorang kalau ada perkahwinan semua itu bukan satu yang aib Tapi kalau kita ni yang kuasa ni bila menasnya tu Allahnya ustaz nari-narinya arah natunya. Sebenarnya itu hari gembira bagi diorang indah-indah pelangan itu cuma bagi kita ni macam ya lainlah. Sebab tu ada beberapa budaya tu indah dapat kita ni samakanlah. Okey. Nanti memang ada ia punya masing-masing punya cara. Okey. Kemudian lagi maka setengah daripada yang mungkar itunya hamparan sutra. Dia punya tempat duduknya tu, tempat hamparannya tu merupakan sutra. Jadi itu maknanya adalah kemungkaran. Jadi ini dapat dihadiri itunya kalau macam itu ini lagi wajib. Ataupun ada rupa binatang pada atapnya. Rupa binatang. Maknanya sama ada atapnya tu berbentuk patung kah? Binatang ataupun memang ada gambar patung, ada gambar binatang arah atapnya tu. Atau pada dindingnya ataupun arah dindingnya ada gambar-gambar contohnya sama ada di sana tu ya patung kah ataupun gambar lah, lukisan. Kalau gambar macam mana tu Gambar tani kon boka, gambar tani mlima sijil ka.
Begini tu. Pasal habis kita bertanya ke Jabatan Mufti gitu. Hukumnya. Okey, insyaAllah sekarang kita bincangkan. Atau pada tabirnya. Ya, tabirnya itu lawa pulang. Tapi bila cek-cek rupanya, gambar gambar binatang kah, Hello Kitty kah, apakah misalnya, macam mana tu, apa hukumnya? Ini kadang-kadang jangan katakan itu. Dikira sembahyang katanya itu pun kadang-kadang ada kena buat gambar bah. Tapi kita ini ada perasaan. Kalau kita melihat ada sebagian tersebar di Facebook apa kan, sebenarnya ada gambar mua bah di dalam mana tu. Dalam apa namanya ini, dikira sembahyang katanya itu bah. Tapi hanya orang-orang mengerti benar-benar baru terperasan. Sekali lihat macam benda tu macam ukuran air mulih ke apa macam itulah soalnya. Macam kapit anda je bah. Cuba lihat cik kapit tadi. Ada nak indah. Indah. Okey, alhamdulillah. Kalau ada dia pulang apa-apa, so pijak. Okey. Kemudian atau pada pakaiannya. Okey. Ada lukisan berupa binatangkah, manusiakah ataupun binatangkah yang penting yang bernyawa. Ini termasuk macam pokok-pokokan batu itu ini termasuk dalam dikira sebagai istilah yang bernyawa tu atau bukit bukau sebagainya itu ini termasuk. Okey. Tiada jika ada ia pada hamparannya dan bantal. Tapi kalau sekiranya gambar-gambar itu yang jenis yang lukisan-lukisan itu ia bukan untuk kata ni di arah dinding atau apa satu yang mulia banyak kata ni. Okey. Bukannya macam kalau gambar-gambar itu ia di bawah macam saya tadi untuk dipijak-pijak, dijadikan sebagai alas kaki dan sebagainya. Tidak mengapanya. Sebab ia bukan di tempat yang dimuliakan atau dihormati. Sebenarnya perbahasan tentang ini panjang ni. Tapi sebab itulah ini barangkali sekarang lepas ini kan kita akan menemukan tadi sama-sama sekarang bincangkan panjang ia punya perbahasannya tu. Okey. Kemudian dan yang sudah terpotong kepalanya. Maksudnya ia rupa binatang ataupun rupa manusia misalnya tapi terpotong sudah kepalanya. Pasalnya kalau sudah terpotong kepala ni maknanya ia anak tu sudah indah lagi bernyawa bah. Ataupun cuma kepala kanya tapi tidak ada badan, maknanya ia pun tidak akan hidup juga. Dengan keadaan semacam itu Jadi kalau tu indah mengapa? Indah mengapa? Walaupun ia dijadikan sebagai bantal dan sebagainya tu okey. Ataupun rupa pohon kayu. Kalau rupa pohon kayu, pokok-pokoknya saya tadi tu, itu tidak masalah. Tabirnya rupanya pasal pokok-pokok. Itu tidak masalah. Mungkin ada tudung kali juga, tudung. Ada yang berupa pokok apa sebagainya, itu tidak masalah lah. Tapi kalau berupa lukisan-lukisan, orang dan sebagainya, itu yang menjadi masalah. Okey. Kemudian, dan haram merupakan segala binatang. Dan haramnya yang merupakan segala binatang. Maksudnya yang menggambarkan apa saja jenis binatangnya lah. Dan andi binatang ini sebenarnya termasuk ke tadi manusia. Haram tentunya. Kemudian. Dan tiada gugur fardunya itu tadi. Yang farduan ini. Tidak akan gugur. Okay, dengan sebab puasa. Aku ini puasanya. Siapa ni manggil tu juga. Okey. Ataupun sekiranya ia andang tahu sudah ia ni kena panggil tapi berpuasa tema tu dia ingat bah. Jadi kalau sekiranya ia berpuasa pada ketika itu maka tiada gugur fardunya. Okey. Jadi dengan sebab puasa tu maka jika ada ia puasa sunat, ini kalau sekiranya ia puasa tu sebenarnya puasa sunat. Okey, bukan puasa nulah, bukan puasa puasa fardunya. Jadi kalau sekiranya ia berpuasa sunatnya, berbuka itu afdal. Maknanya ia berbuka itu adalah lebih baik jika kesukaran yang menyeru. Jadi maksudnya saya itu kalau sekiranya macam bila dipuasa itu bila dibagi tahu arah ini, ia pun macamnya sudah cukup beritahu ini anunya. Ia macam indah berapa siolanya. Saya aku manggilan ni kan untuk supaya dibagi makan dan sebagainya. Tapi bila puasa tu macam lain tujuh rasanya kan ya. Okey. Jadi kalau cuma tu
Okey. Maknanya ia lebih baik untuknya berbuka. Okey. Kemudian dan masanya berbuka itu ia hendaklah juga ia meniatkan berbuka itunya kerana memasukkan kesukaan saudaranya yang Islam. Maksudnya ia berbuka itunya bukan saja disebabkan oleh jemputan itu tadi, tapi dengan niatkan bahawa ia tu ikut bergembira dengan saudaranya yang tadi memanggil itu yang Islam itu. Okey, jadi itu. Cuma kalau sekiranya yang memanggil ini bukan orang Islam, bagaimana? Yang memanggil itu misalnya jirannya, wajib ke Indo tu jemputan kahwin, okey. Pun itu akan kita dibincangkan di dalam mana nanti ya. Okey. Kemudian dan jika tiada kesukaran pada hati yang memanggil itu, tapinya kalau sekiranya orang yang memanggil ini jemputan ini macam ya tidak ada pernah apa-apa, jadi puasakah, anda puasakah? Ya anda dan kita bisa, ia pun faham dalam masalahnya. Okey, kalau ikan puasa pesannya hari ini hari Asyura lah misalnya, contohnya. Jadi dalam masalah untuk ia akan banunya, teruskan saja dalam masalah. Jadi kalau sekiranya itu maka afdal untuknya tu jangan berbuka. Okay. Saya nak beritahunya jika tiada kesukaran pada hati yang memanggil atunya, jangan berbuka puasa itu afdal. Tidak perlulah ia punya itu. Tapi datang tetap datang. Okey. Sebab fardu ainnya tu dalam memanggil itu bukan pasal makan. Okey. Fardu ainnya tu adalah ia datang ke jemputan itu Okey. Cuma masalah ia berbuka kan dia berbuka itu saja. Kalau sekiranya sunatnya, sekiranya orang-orang ini macam ya galak karang rasanya hatinya, maka lebih baik untuknya berbuka. Kalau nya macam dia tahu sudah perkara itu sudah biasa dari sana tunya, kalau orang puasa pun dia datang tapi dia yang okey, tidak masalah. Jadi afdal untuk ia dia berbuka tu ataupun puasanya itu fardu. Ataupun puasa itunya ia puasa fardu tetap juga ia datang. Wajib dia untuknya tu datang ke jemputan itu okey. Tapinya ketika itu walaupun ia datang haram untuknya berbuka puasa. Kalau sekiranya ia puasa fardu, maksudnya puasa qada itu qada misalnya puasa Ramadan ataupun nazar, jadi itu indah boleh untuknya berbuka. Datang tetap datang. Wajib. Okey. Kemudian harus memakan barang yang didatangkan baginya dengan tiada lafaz izin. Maknanya biasanya kalau orang manggil kendurian ni kan ke jemputan kawinan ni memang dia akan sediakan makanan gitu. Jadi makanan itu sebenarnya boleh untuknya memakan. Tapi ada juga tapinya. Bila ia masuk ni, bila waktunya ia makan ni. So ada juga masanya ia indah boleh untuk memakan dulu. Walaupun pada hakikatnya bila ia menyediakan hidangan itu bermaksud ia telah memberi izin untuk makan. Walaupun indah diberitahu tapi adalah lebih baik bagi orang yang memanggil atunya ia memberitahu. Lepas satunya misalnya ya kadang-kadang ada sebagian yang sekarang ada yang bagusnya ada ia punya MC-nya kan, ataupun dia punya bala keluarga sendirinya. Okeynya alhamdulillah ini selesai walinya sama-sama kita mendoakan sekian. Jadinya untuk itu doa, selepas doa itu ada akan beritahunya okeynya dipersilakan kepada habis kita semua untuk menikmati itu adalah lebih baik. Okey. Kalau sekiranya. Tapi kalaupun sekiranya indah adanya boleh pulang ia terus makan. Kecuali ada beberapa keadaan yang indah boleh untuknya makan dulu. Okey. Keadaan itu ada juz lepas ini. Malah juz lepas ini. Okey. Kemudian dan jangan ia tasarrufkan yang lain daripada makan dirinya juga. Sebenarnya ia manggil lelaki bini ni, tapi tekan lelaki bini kunda datangnya. Aku makan kira 2 orang lah.
Untuk makankan untuk bini kulenya. Okey. Pun sebenarnya dia dapat. Sebab ia sepatutnya makan bagi dirinya itu saja bah. Yang kebiasaannya. Sebab tu kalau sekiranya ia makan banyak-banyak. Okey, makannya banyak. Disebabkan oleh macam tadi itu bah. Ataupun disebabkan olehnya. Nyaman belinya. Cateringnya ni. RBC belinya. Mahal kali ya. Laju-laju itu makan. Ataupun besar-besar dia makan. Pakaian itu kan. Supaya dapat menambah banyak. Okey. Dia dapat dia sebenarnya tu. Dia dapat. Okey. Ataupun kata ni membagi arah kucing kah atau arah orang kah? Ada orang datang meminta misalnya, siang dia suruh orang ni, bagi sikit lah ni. Dia dapat tu. Sebab makanan itu dikhususkan untuk yang dijemput itu ataupun yang datang itu saja. Orang lain dia dapat tu. Okey. Kalau menapau, cuma tu menapau. Menapau macam mana? Ini pun banyak juga kita ni punya ni ya. Okey, sekarang saya bincangkan juga. Ada panuh sekarang jawapannya nama itu. Okey. Kemudian dan harus mengambil akan barang yang diketahui akan ridhanya. Ini sudah ada nih jawapannya tadi ya. Harus mengambil akan barang yang diketahui akan ridhanya. Maknanya kalau ia memang ada keridhaan, okey, misalnya lah dibaginya plastik sedampaikannya. Maknanya tadi sudah tahu yang ia tu menyuruh untuk menapau. Ataupun sekiranya banyak anusnya, tapau saja yang onaninya. Itu tidak masalahnya. Tapi kadang-kadang yang ditapau ni yang tidak ada jemputan tidak ada di meja tu bah. Itu masalahnya tu. Kalau yang arahnya tu baik sedikit. Ini kadang-kadang yang arah meja lain pun ada borang. Tu bisa tu tidak berjamahnya. Sebab kita ni perlu tahu adakah atu ada redha bah, ada keredaan bagi orang mana tu ataupun indah. Kadang-kadang ada orangnya hanya ada dananya, ada yang dana baik tu alhamdulillahnya karena dapat dibagi-baginya lang dampit kerangnya yang taniannya. Ia sudah ada anu bah sebenarnya. Ada sudah ia punya niat supaya nanti kan dibaginya orang lain. Tapi tiba-tiba yang anu ni datang ke sana, Allahnya habis tindak terlagi danunya. Kalau yang macam bagus sana tu sedikitnya, hendak ada anu orang sananya. Bah, anu dia banyak tidurnya kan habis ambil terdapat oleh orangnya. Tapi kadang-kadang ada orang ndak tersurung kan soalnya berkemungkinan ada orang datang akhir punya. Cuma tu kan. Jadi sebab itu kalau kan mau jual yang anu tu, mintalah izin. Boleh kan ni kami menapau yang sini ni? Kalau boleh deh, kalau tidak boleh pun bolehkan saja jual lah. Okey, ini maknanya kalau cuma tu, okey lah kalau memang ada redanya. Kalau yang indah, jangan. Dia dapat mengambil hak orang lain. Okey, kemudian dan harus menaburkan dirham dan dinar dan gula dan lainnya. Ini mungkin ada dulu ni ya. Macam orang ni kajilah dulu Ni kaji dulu pakai podai kan? Podai. Tapi sebelum podai tahu habis kita. Dulu kain anu kain kasar tu kena anukan tu, kena rantangkan. Jadi orang anu lah tu berpijak arahan tu. Tapi orang kadang belum lagi orang ni melintas bah. Sudah dia tarikan bah. Mana lagi sampai berpijak yang anu ni. Okey, habis anu apa ni rabah rimpah orang ni. Si orang ni kajian ni, orang boleh kajian ni. Tapi sebelum itu ada juga yang pakai jamburkannya duit kan. Kanak-kanak time ketika itu sukalah. Black aja tu kira satu anu tu bah. Satu masa yang kita ni ditunggu-tunggu. Sebabnya tema tu orang menganukan anu tu usin tu apa tu, semua bahasa apa. Okey. Jadi lebih kurang macam ini lah tu menaburkan dirham dan dinar dan gula. Tapi mun gula ni payah kan diputik ni. Okey. Okey. Gula-gula boleh gula-gula boleh lah. Tinggalan kali baduanya. Dan lainnya. Okey, pada berkahwin dan lainnya. Dan harus memungut dia. Maksudnya boleh sekali mengambil. Barang itu boleh sekali mengambil. Harus. Tapinya meninggalkan itu adalah lebih aula. Meninggalkan untuk undang-undang itu adalah lebih baik. Kalau tanyakan menganu juga, ini belum jadi masalah.
Okey, so itu maksudnya time syok tu kan. Nda dong anu karang sian je orang melaporkan atu nyenda anunya. Okey. Kemudian masalah wajib atas tiap-tiap orang yang berkahwin itu bahawa ia mengajarkan akan istrinya atau gundiknya. Gundik ini bukan gundik yang tadi sekarang ini, nah, maksudnya hambanya. Nah, ia mengajarkan tentang hukum haid. Hukum haid. Dan barang yang haram atasnya daripada haram sembahyang. Okey, kalau menyentuh pasal haid ini bukan anulah, kita ni sebagai perlu kita ni juga tahu juga. Boleh dikatakan 1000 macam masalah dalam haid ini sebenarnya. Untuk mengetahui ia bila bermulanya, bila berakhirnya. Okey, setengah tu yang punya pahaman. Kalau sekiranya sepanjang-panjang haid ini berapa lama kan? Berapa hari? 15 hari. 15 kah? 15 kah 14? 15. Sepanjang-panjang. Kalau bersih berapa hari? Kalau bersih berapa hari? Kalau haid 14 hari. Kalau bersih berapa hari? Ada limit kah? Okey. Jadi macam hitannya, kalau sekiranya melebihi daripada 15 hari, maka darah itu akan dikira sebagai apa? Dikira sebagai istihadah. Okey. Tapi yang selalunya orang masih lagi tidak jelas. Ya, kalau sekiranya lebih daripada 14 hari itu, maka setelah itunya baru dah dikira sebagai istihadah. Sebenarnya, ia istihadah itu bukan berlaku pada hari ke-15 itu. Ia berlaku pada pertukaran warna darahnya. Okey. Sekiranya pertukaran darahnya itu berlaku pada hari yang ke-10, bermakna hari ke-11, 12, 10, 11, 12, 13, 14, 1 mesti qada sembahyang itu. Tapi ia tidak boleh sembahyang ketika itu sebab ia belum beritahu sama ada itu adalah haid ataupun tidak kan. Kecuali limpas daripada itu, ia terpaksa melihat itu. So ini di sini yang beritahukan ini mengajarkan hukum haid kan, bermakna laki-laki itulah yang mengajarkan. Sebab itu laki-laki perlu untuk belajar juga. Bila waktunya ia start, bila waktunya ia berakhir. Kadang-kadang dalam menyuci itu pun tidak tahu. Sebenarnya ada kadang-kadangnya macam masih lagi ada. Tapi sebenarnya darah itu bukannya darah yang keluar. Darah itu darah yang melekat pada dinding-dinding parasnya saja. Jadi tidak tahu. Jadi bila dibasuh ia mengatakan ada. Sebenarnya benda itu tidak lagi ada. Okey. Jadi itu akan membagi implikasi dalam sembahyang lah seluruhnya, ibadat sembahyang seluruhnya. Okey. Dan kemudiannya barang yang haram atasnya daripada haram sembahyang. Jadi maknanya mana-mana yang diharamkan sembahyangnya perlu juga untuk diajarkan. Dan puasa pun sama juga. Dan wajib qada puasa tiada sembahyang. Jadi sini pun beritahunya kalau sekiranya dalam keadaan uzur itu tadi, yang wajib qada itu adalah puasa. Sembahyang tidak perlu. Tapi kan dalam puasa ini pun yang kebanyakannya menjadi masalah pengiraan bila ia indah mengerjakan puasa ataupun keadaan haid atau untuk gandaannya. Okey, gandaannya tu. Ya, kadang-kadang ada orang confuse di antara qada dengan fidyah. Okey. Fidyah itu sebenarnya kalau untuk orang biasa, bini-bini ya. Okey, yang biasa ia misalnya tahun ini ia indah puasa 7 hari. Okay. Sebenarnya ia dikehendaki untuk membayar 7 hari itu dalam tempoh tahun itu. Jangan sampai mengandat ke puasa tahun depan itu. Ia wajib untuk mengqada puasa. Tapi kalau sekiranya
Okey. Sekiranya ia punya apa namanya ini tahun depan itu sampai tahun depan itu dia mengqada apa? Okey. Jadi bermakna barutah ia akan dikenakan fidyah. Setiap sehari itu 1 cupak beras. Okey. Tahun depannya itu sama juga 7 hari juga. Okey, 7 hari juga. Bermakna yang perlu diqadanya ada berapa hari? 7 hari. Berapa hari yang perlu diqadanya? Tahun ini tadi 7 hari tinggalkan kan, dah sempat qada kan? Membawa ke tahun depan. Jadi ia terpaksa dikenakan fidyah. Sehari itu bukannya fidyah itu boleh membayar puasa tu Fidyah itu adalah denda sebab ia melambatkan. Puasa itu tetap di qada. Bermakna 7 hari yang ini perlu diqadanya, yang tahun depan 7 hari itu pun perlu diqada juga. Okey. Misalnya lah, tahun depan itu 7 hari kan tak? Ini dia juga mengqada sampai ke Ramadan tahun depannya. Jadi bermakna puasa yang perlu diqadanya ada berapa hari? 14 hari. Fidyah yang perlu dibayarnya ada berapa? 2 tahun kan? Ini kiraan ini yang selalunya kita ni silap ni. Adakah 2 tahun ataupun berapa? Sebabnya yang tahunan ni ia membawa ke 2 tahun kan tak? Maknanya 2 kali tu ia perlu membayar untuk yang 7 hari yang pertama tu. Tahun yang selepas itu 7 hari lagi kan mengandat lagi yang bermakna ia terpaksa membayar fidyah itu untuk 21 hari. Sebabnya 7 hari sudah tu tahun depan. Tahun depan itu lagi mengandat lagi ke tahun depannya. Untuk 7 yang pertama ini ia kali 2. Tahun yang depan itu lagi kali lagi 1. So maknanya ini 7 kali 2, ini 7 kali 1. Kalau lagi ke depannya lagi berapa lagi tu? Kalau sekiranya ini 7 membayar tahun depannya berhutang saya lagi. Sampai bila tu? Ia tidak akan habis kecuali di qada. Kalau qada baru boleh habis. Tapi denda tetap denda lah. Okey. Okey, baik. Dan mengajarkan pula i'tikad ahli sunnah wal jamaah. Tadi mesti beritahulah ahli i'tikad ahli sunnah wal jamaah ni macam mana? Macam sekarang ni macam-macam ni. Ada sudah orang i'tikad Syiah kah dan sebagainya, ada i'tikad yang tadi Wahabi dan sebagainya. Sekarang ini menggalakkan diri orang sebagai Salafi. Mesti kita ni ajarkanlah mana yang lurusnya. Jangan sekarang kita ni salah apa lagi yang melencong-lencong itulah. Okey, ayah pin dan sebagainya sebelum itu, al-arqam dan sebagainya itu. So perlu kita ni ajarkan. Dan menakuti akan dia apabila memudahkan pada pekerjaan agama. Jadi mesti ditakut-takutkanlahnya kalau sekiranya ia memudahkan dalam urusan agama. Ini dah jadi apa-apa ni. Ada masalah ni, keluar sekejap punya hampiran ini walaupun pakai tudung saja baikat saja. Lihat nampak contohnya. Jadi ini dapat jangan bermudah-mudah dalam urusan agama tu dan lainnya daripada segala hukum yang fardu ain. Wallahul muwafiq lis-sadad. Okey. Ini baru kita bincangkan apa yang soalan. Adakah terdapat di dalam sunnah solat sunat selepas akad nikah? Ada trend sebenarnya ni sebelum ni dia sembahyang itu lepasnya lepasnya ubun-ubun itu kan bininya tu satu sembahyangnya dulu. Okey. Ataupun sembahyang dulu lah baru kalau tidak batal judunya tu tapi adalah sebabnya ia bertudung kan. Bukannya kecuali kalau dia bertudung barangkali lah. Okey. Jadi terdapat beberapa asar daripada perbuatan sahabat yang menunjukkan kepada perbuatan solat sunat selepas akad nikah. Okay. Namun yang dimaksudkan di sininya bukanlah dilakukan secara langsung selepas akad nikah. Okay.
Namun ianya sepatutnya dilakukan ketika ia mendatangi atau menemui istrinya itu di dalam bilik. Bukannya maksudnya berakad nikah itu. Okay. Jadi salat ini dilakukan bersama-sama yang mana si istri menjadi makmumnya. Pertama kali itu. Jadi hal ini adalah seperti mana yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah di dalam musannafnya, yang mana seorang lelaki telah berjumpa dengan Abdullah bin Mas'ud ataupun Ibnu Mas'ud, lalu berkata, inni tazawwajtu jariyatan syabbahnya wa inni akhafu an tafrakhani. Faqala Abdullah, innal ilfa minallah wal farqa minasyaitan yuridu an yukarriha ilaikum ma ahallallahu lakum fa idza atatka famurha an tusalliya wara'aka rak'ataini. Maksudnya, sesungguhnya aku telah berkahwin dengan seorang hamba perempuan yang masih dara, dan aku takut ia ini membenciku. Jadi Abdullah bin Mas'ud aninya, ia berkata, sesungguhnya rasa kasih sayang atunya serta kelembutan itu adalah daripada Allah. Maknanya kalau ia kawin sepatutnya akan ada rasa kasih sayang tu. Tapi kebencian itu adalah daripada syaitan. Dan ia takut tadi katanya, ia akan membencinya tadi. Sebab itu ditakuti syaitan yang membisikkan ataupun apalah kepadanya tu. Jadi dia, yakni syaitan itu mahu menyemai rasa kebencian kepada kalian apa yang telah Allah halalkan. Oleh sebab itunya, sekiranya kamu mendatangi istrimu itunya, berjumpa dengan binimu itunya, arahkanlah ia untuk salat di belakangmu 2 rakaat. Okey. Jadi ini yang dienukan sebenarnya ya. Maknanya ya hadis tidak ada. Hadis tentang itu tidak ada. Cuma ada asar. Asar ini maksudnya perkara yang dibuat oleh sahabat-sahabat. Okey. Dalam sebuah asar yang lainnya diriwayatkan daripada Abu Sa'id Maula Abu Usaid Al-Ansari telah berkata, okey, aku telah berkahwin dan aku masih dalam keadaan seorang hamba yang dimiliki. Jadi aku telah mengajak sebahagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan di kalangan yang hadiratunya ada Abdullah bin Mas'ud ini. Dan ada juga Abu Dzar dan juga Huzaifah radhiyallahu anhuma. Jadi ketika itu diorang mengajarkan arahkunya dengan kata diorang ini, kalau kamu masuk menemui binimu ininya, maka salatlah 2 rakaatnya. Kemudian mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan daripada istrimu, dan mohonlah perlindungan daripada keburukan istrimu, dan kemudian urusanmu dan juga istrimu. Okey. Jadi berdasarkan 2 asar ini, sebahagian ulama mengatakan bahawa hukum salat sunat selepas nikah atunya dibolehkan. Walaupun yang indah ada di dalam sunnah, tapi itu dibolehkannya berdasarkan perbuatan para salaf. Okey. Oleh itunya, melihat kepada nas asar di atas, ianya salat yang dilakukan di dalam bilik. Okey, ketika si suami memasuki untuk bertemu, mendatangi si istri, dan bukannya dilakukan secara terbuka sejurus selepas nikah. Okey. Tapi kalau indah dilakukan, dia pulang jawab apa? Sebab ia bukan satu hukum yang tadi macam ada hadis Nabi dan sebagainya, itu indahlah. Tapi sebagian ulama menggalakkan salat sunat itu dibuat selepas nikah, sebabnya ia adalah merupakan hal yang amat baik dalam mukaddimah pembinaan rumah tangga. Okey, supaya menjadi baiti jannati. Okey, itu tentang tentang sembahyang sunat. Okey, ini soalan pun bagus juga. Okay. Assalamualaikum. Okay, saya bersamahnya, saya dijemput untuk hadir ke kenduri perkahwinan melalui Facebook. Okay. Tapi saya indah menghadirinya. Apakah hukumnya? Okay, ini memang ada kan ni? Kadang-kadang bukan ini macam Facebook ini, ia sama ada ia secara khusus kah ataupun secara umum kah, ada juga punya ataupun ia memanggil kita ni, kalau dulu dengan kad kan tu, kalau sekarang ini dengan
WhatsApp saja. Okay. Tapi dibaginya jemputnya secara khusus. Ada juga kadang-kadang menjemput dalam grup kan. Banyak siapa yang siapa yang available-nya ataupun dapat dari halangannya, saya menjemputnya semua sekali yang ada dalam anunya, siapa akan datangnya. Jadi jemputan itu adalah jemputan secara umum. Okey. So kita ni akan anukan di sini. Ia punya jawapannya. Menurut kitab Al-Fiqh Al-Manhaji, Al-Walimah diambil dari perkataan Al-Walmu, yang memberi arti berhimpun atau berkumpul. Sudah dalam buku ini pun ada sudah tanilukannya. Sama juga maknanya. Jadi dinamakan dengan yang demikian artinya sebab kedua pasangan suami istri berkumpul padanya. Maka dinamakan sebagai Al-Walmu itu tadi ya. Kemudian disebutkan Al-Walimah itu. Sedangkan al-walimah ini sebenarnya merupakan makanan yang dihidangkan dalam majlis perkahwinan. Ataupun kesemua makanan yang dibuat untuk dijemput orang ramai dan selainnya. Jadi itu yang dinamakan sebagai walimah itu. Jadi secara umum menghadiri kenduri perkahwinan adalah suatu perkara yang diperintahkan. Dan seperti yang diketahui bahawa setiap kata perintah yang terdapat di dalam Al-Quran dan Al-Sunnah membawa kepada hukum wajib. Melainkan jika terdapat petunjuk-petunjuk lain yang mengalihkan hukum wajib tersebut. Jadi ulama telah menetapkan ini adalah merupakan kaedahnya. Kaedah mengeluarkan hukum. Jadi kalau dalam Al-Quran ataupun dalam hadis itu ada suruhan. Jadi ia akan bermaksud wajib. Kenapa wajib? Sebab ia merupakan Allah, kita ni punya Tuhan. Nabi pun kalau sunnah itu adalah arahan daripada Allah SWT juga. Jadi maknanya sekiranya ada arahan, maka wajib untuk dibuat. Contohnya yang selalu kita ni aqimus salah wa atuz zakah kan. Dirikanlah sembahyang dan juga tunaikanlah zakat. Kita ni tahu bahawa hukumnya adalah wajib. Sebab berdasarkan kepada suruhan itu. Tapi adakah habis kita tahu dalam Al-Quran yang mengatakan bahawa sembahyang itu adalah wajib? Ada habis kita. Adakah kita pernah mendengar dalil yang mengatakan bahawa sembahyang itu adalah wajib? Dalam Quran. Maksudnya dalil secara nyata bah. Yang mengatakan wajib. Tidak ada. Mana ada bisa kita jumpa. Ia akan menyatakannya bahawa ia diperintahkan. Dan perintah itu tidak ada lagi maksudnya tidak ada tidak ada tanda-tanda yang memalingkan ia daripada wajib. Kalaunya tidak ada kosong itu saja maknanya ia adalah wajib. Itu yang pertama. Yang kedua, sekiranya ada dalam mana itu siksaan bagi siapa yang meninggalkan cemaninya, maka itu pun memberi maksud ia adalah wajib. Dalam sembahyang itu, ada dalam surah menyebutkannya tentang orang yang disiksa di dalam neraka Saqar. Bila ditanya, jadi dia menjawabnya, lam nakum minal musallin. Kaminya indadam mendirikan sembahyang. Jadi ulama pun mengambil anunya bahawa sembahyang itu hukumnya adalah wajib. Pertama, sebab memang ia ada suruhan dan tidak ada yang memalingkan ia daripada itu. Kemudian ia memang ada azab siksa yang diturunkan bagi siapa yang danu. Okey. Kalau yang ada contohnya yang beri maksud bukan wajib. Sebagai contoh cuma ni, ada satu dalam ayat Al-Quran ayat yang paling panjang sekali. Kalau kita ni dalam masa musmani itu yang biasa tu satu page itu daripada awal sampai akhir satu ayat saja. Okey. Ayat itu adalah mengenai dengan hutang. Okey. Ayat itu adalah mengenai dengan hutang. Ayat itu begitunya, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin faktubuh. Wahai orang-orang yang berimannya, apabila kamu menjalankan urusan hutangnya, maka hendaklah kamu faktubuh, maka hendaklah kamu tulis.
hendaklah kamu tulis bah. Kalau ayat itu cuma tu, tidak ada yang bermakna kalau petani menjalankan urusan berhutang ni mesti tulis, wajib hukumnya. Berdasarkan kepada ayat itu tadi. Kalau ayat itu berhenti kepada itu saja. Andita sebenarnya yang agama sebenarnya menyuruh petani bah. Kalau sekiranya berhutang, tulis bah sebenarnya. Kalau indah, itu selalunya ni. Sudah kau bayarkan hutang kau ni. Entah. Macam sudah je, macam balum juga. Selalunya yang kena tagih, macam sudah juga. Tapi kalau nyanunya, itu mana tu? So maknanya sebab tu sebelebihnya kita tulis walaupun sedikit untuk mengelakkan. Sebenarnya untuk menjaga ketani, harta ketani. Dua, untuk menjaga kedia juga sebenarnya. Kalau ia beritahu ia dia ingat ke lupa, kan masih ia berhutang itu sebenarnya. Ada hak ketani yang perlu diselesaikannya. Sepatutnya. Jadi untuk menjaga dia juga. Sebab itu kalau orang yang menghutangkan, ya hendaklah menagih juga orang yang berhutang arahnya tu. Tujuannya bukan saja untuk ia mengambil balik hartanya, tapi untuk menyelamatkan orang yang berhutang itu juga. Daripada disiksa di akhirat. Itu ia punya. Okey. Dalam ayat itu tadi, ia memberitahunya faktu gunalah kamu tulis. Tapi ayat setelah itu ada memberitahunya, sekiranya kamu saling mempercayai antara satu dengan lain, falyattaqillah rabbah. Jadi hendaklahnya ia bertawakal kepada Allah. Ia hendaklah menunaikan tanggungjawabnya itulah sebagai orang yang berhutang. Ia hendaklah membayar hutangnya itu. Jadi maknanya ayat itu menunjukkan bahawa suruhan untuk menulis hutang itu adalah bukan wajib. Tetapi digalakkanlah sama ada sunat ke apa cuma itulah. Yang pentingnya ia bukan wajib. Sebab ada ayat yang menuntut itu. Apabila kamu saling percaya mempercayainya, maka hendaklah ditunaikan siapa yang berhutang itunya, ditunaikan amanahnya untuk membayar itu. Jadi atukah yang menjadikan ia indah wajib. Kalau tidak ada ayat itu tadi, wajib tu. Sebab tu kalau tadi macam berhutang di bank, adakah yang dia bertulis dalam dokumentationnya? Mana ada kan? Mesti ada. Sebab sepatutnya memang itulah yang kita ni anukan tu. Ditakuti sebab kita ni namanya manusia, ia mudah lupa. Kadang-kadang ada sebagian yang mengatakannya manusia itu diambil daripada perkataan nas. Nas. Nas saninya diambil daripada perkataan lupa. Nasianas. Lupa bahawa orang yang lupa. Sebab itu sebaiknya dicatat itulah. Jadi dalam manual ini tadi sudah memberitahunya bahawa menghadiri jemputan kahwin itunya adalah wajib untuk. Jadi hukum menghadiri ataupun memenuhi jemputan. Para fuqaha, maksudnya ahli-ahli fikih, berbeza pendapatnya mengenai hukum menghadiri jemputan ini dengan melihat kepada jenis dan kategori jemputan. Sama adanya, ia merupakan jemputan kenduri kawinkah ataupun jemputan-jemputan hari jadikah, tahlilkah, apakah? Yang penting ia kena jemputnya. Jadi secara ringkasnya hukumnya adalah yang pertama, kalau sekiranya menghadiri jemputan majlis perkahwinan, majority, majority maknanya kebanyakan ulama mengatakan bahawa hukum memenuhi jemputan itu adalah wajib, termasuklah apa yang dicatatkan di dalam buku ini. Jadi ini berdalilkan dengan sebuah hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza du'iya ahadukum ilal walimah falyatiha." Maksudnya apabila salah seorang kamu dijemput ke majlis perkahwinan, maka hadirlah ia. Atau maka hendaklah ia hadir. Jadi perkataan falyatiha itu, ia menyuruhkan tu, maka hendaklah ia hadir. Dan hadir itu adalah suruhan. Jadi bila itu mengatakan suruhan dan tidak ada lagi ayat lainkah atau hadis lainkah yang boleh memalingkan ia daripada wajib itu, bermakna kata perintah di sana itu memang membawa kepada hukum
wajib. Okey, wajib. Secara asasnya kalau mengikut kaedah fiqh. Okey. Kemudian Imam An-Nawawi dalam syarahan beliau ke atas hadis di atas itu berkata, pendapat paling sahih dalam mazhab kami, maksudnya mazhab Syafi'inya, hukum menghadiri kenduri perkahwinannya adalah fardu ain. Ini memang sama macam yang dalam kitab ini. Okey, bagi mereka yang dijemput. Tapinya kewajiban tersebut akan gugur disebabkan beberapa keuzuran seperti berikut. Tadi saya sudah memberitahukan dalam mana itu, jika tiada reda yang menyuruh itu uzur. Yang saya suruh tadi betul kan? Jadi dari sini dapat dipahami bahwa berkemungkinan dalam anu itu tadi ada kesilapan lah. Sepatutnya jika tiada yang diseru itu uzur. Kalau ada uzur maka indah wajib ataupun indah menjadi fardu ain. Yang pertama adalah sekiranya ada syubhah, keraguan pada makanan. Bukan keraguan macam persoalan tadi menapa tadi itu halal kan halal kata puan ini, boleh kan ini. Ini maknanya dalam makanannya itu sendiri kalian tidak tahu bah, adakah ia daripada yang haramkah ataupun yang indah. Contohlah misalnya, apa barang syubhah yang pernah habis kita yang ada di Brunei viral sebelum ini? Ada pernah beberapa produk yang ditarik balik disebabkan oleh syubhah. Okey, contohlah ada satu margarin. Habis kita pun tahu ni, bini memang tahu ni. Okey, margarin itu dikatakan mengandungi DNA babi. Okey, di negara jiran Malaysia telah mensahkan bahawa ia mengandungi lemak babi atau DNA babi lah tu. Okey. Jadi di Brunei ketika itu bila sudah sabit kan di sana kan. Di Brunei bila melanggar isu itu, jadi produk itu menjadi syubhah. Syubhah bah. Kenapa syubhah? Sebabnya petani tidak tahu bah. Yang ini memang mengandungi anuka, indahkah, halalkah, haramkah? Tidak pasti. Tapi bagi kita ini situ sebagai orang yang tidak tahu. Orang yang macam orang yang kilang membuat itu, ia tahu tu. Ia mana ada syubhah pada anunya itu. Soalnya ia tahunya, ini memang bekas anunya. Kalau ia begitu, indahnya, ini dari mana adanya. Jadi orang itu yang terlibat itu tidak ada syubhah tu. Kita ini dia yang sebagai pengguna ni yang di sini tidak tahu kan. Okey. Jadi waktu itu ditarik balik. Ia punya natu. Semua yang natu, ya ada macam-macam kan. Ada yang 5 kilo, ada yang 1 kilo, ada yang 500 gram kata ya, ada 200,5 gram diambil. Jadi ketika itu dianukan bahawa ini produk ini adalah syubhah. Okey. Jadi ini kita cerita sikitlah persoalannya. Bila sudah itu dikatakan sebagai syubhah, ditariklah ia punya natu, semua sekali natu, jangan dijualkan kepada orang Islam sebab ia merupakan syubhah. Tapi bila dicek di makmal, dalam makmal di keseluruhan itu tidak ada pun mengandungi sebenarnya DNA babi. Tidak ada bah. Jadi bila sudah dicek ia punya itu tidak ada mengandungi, maknanya masihkah lagi menjadi syubhah? Tidak lagi menjadi syubhah. Untuk produk itulah, untuk yang di dalam tes itu, yang dikatakan itu cuma mana? Okey, itu sebabnya bagian kawalan halal haram tahulah ya, dia punya presidennya. Biasanya pengantaran ke negara-negara itu, ia akan ada batch-nya, bah. Ada nombor-nombor batch-nya. Jadi, dia akan tahu, ini batch ini pengantaran ini batch yang nombor berapa? Berapa ia punya kod, ia punya nombor berapa? Jadi maknanya mana yang satu batch dengan ini sudah dicek secara random memang tidak ada. Maknanya memang itu insyaallah tidak ada tu. Tidak akan dia no. Tapi apa yang berlaku di Malaysia time itu, okey. Memang ia punya pengantarannya batch-nya itu tidak sama dengan yang di Brunei. Jadi maknanya di sana memang tempat sudah sabitkanlah. Tapi kalau di sini sudah sabit juga tapi sabit tidak ada. Jadi dipasarkan tiap balik.
Jadi kalaulah ia menggunakan masakannya itu yang memanggil jemputan ini menggunakan itu dan orang itu tahu bermakna ia syubhah lah juga tu kan ketika itu. Tapi setelahnya dia nutuk ditarik balik, dia nukan semula, pasarkan semula, so lagi masalah lah. Isu ini kadang-kadang kita arah kata ni tidak ada, dia nu ada tu ah. Ada ketikanya arah kata ni ada, di Malaysia tidak ada. Contoh lain macam daging pangkor tu ah. Habis kita nanti daging pangkor tu corn beef tu kan. Ada jenama tertentu yang sebenarnya di sini dites memang ya positif lah mengandungi. Okey, sama juga macam contohnya kalau habis kita melihat bulu-bulu tu, bulu barus. Okey. Kalau barus cat itu memang tentulah Ini kadang-kadang barus satu digunakan untuk makanan, menyapu makanan, baru itu kan. Kanan ataupun misalnya ya boleh membakar kan tu, oven ataupun sekiranya ya menganu ayam menyalai apa tu kan baru satu kan. Sebab baru satu wallah alam dah di sini, tapi kalau mengikut kajian salah satu di universiti di Malaysia, ada di antara baru satu memang baru satu confirm memang baru sanubah bulu babi bah. Okey. Jadi itu yang perlu sehingga kan diorang ada yang tu melabel cat atau labelnya halal bah di sana untuk supaya jangan lah. Tapi problemnya yang bulu babi itu campurnya dengan itu. Pasal barus kan? Dia anunya sekali juga sama itu. Masalah itu juga. Sepatutnya dianukanlah. Tapi itu artinya kalau memang ada yang dapat untuk melakukan pemeriksaan-pemeriksaan itu adalah lebih baiklah. Untuk ketika orang kita ni masuk dalam mana tu. Okey. Artinya kalau sekiranya ada syubahnya maka gugur ia punya fardu ain itu. Atapunnya adanya kemungkaran di dalam masjid tersebut. Macam tadi itulah kemungkaran, misalnya ada gambar-gambar patung dan sebagainya itu. Okey. Secara asasnya sekiranya seorang artinya mengetahui terdapatnya kemungkaran di majlis tersebut, maka wajib atasnya untuk mencegah kemungkaran tersebut sekiranya ia mampu mengubahnya. Ini pun ada dalam kitab tadi kan. Okey. Manakala sekiranya ia tidak mampunya, hendaklah ia tidak menghadiri majlis tersebut kalau ia tidak mampu. Okey. Kemudian ini sama juga yang ini tadi majlis yang mengkhususkan hanya untuk orang-orang kaya saja yang datang itu pun tidak wajib untuknya datang bagi si kaya ini tadilah. Okey. Dan ini adalah berdasarkan kepada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa beliau berkata, "Syarrut ta'am ta'amul walimah yud'a lahal aghniya wa yutrakul fuqara." Seburuk-buruk makanannya adalah makanan pada majlis perkahwinan yang dijemput padanya orang-orang kaya dan ditinggalkan yakni tidak dijemput orang-orang miskin. Okey. Kemudian majlis perkahwinan yang dijemput oleh zimmi, maksudnya kafir zimmi ataupun orang bukan Islam tetapi ia menetap di negara Islam. Jadi pendapat yang sahih di sisi mazhab Imam Syafi'i adalah tidak wajib untuk menghadirinya. Okey? Sebab ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairahnya, beliau berkata bahawa Rasulullah SAW dalam menyatakan hak tanggungjawab Muslim ke atas seorang Muslim yang lain, apabila dia menjemput kamunya ke majlis sesuatu, maka hendaklah kamu menerimanya, menghadirinya. Tapi ini antara seorang Muslim dengan seorang Muslim yang lain. Hadis ini bukan membicarakan tentang penjemputan seorang Muslim, jemputan orang bukan Muslim kepada Muslim. Okey. Jadi ini berhujahkan bahawa yang menjadi kewajipan apabila undangan itu datang daripada umat Islam itu sendiri. Tetapinya, menghadiri majlis perkahwinan orang bukan Islam, maka kami nyatakan bahawa para ulama mazhab Syafi'i berpandangan hukum menghadiri jemputan walimah orang bukan Islam ialah sunat, ia indah wajib. Sekiranya jemputan itu datang daripada kaum keluarga ataupun jiran. Kadang-kadang ada orang baru masuk Islam kan, pemilihnya masih belum lagi Islam. Jadi untuk ia menghadiri itu adalah sunat.
ia tidak akan jatuh kepada wajib lah. Okay, sebab ia punya kelainan agama tadi tu. Atapunnya jiran tetangga, atau jika kehadiran atunya akan memberi manfaat kepada dakwah Islam. Di sana tujuan ia berceramah apa sebagainya misalnya, sehingga boleh mendakwah orang itu untuk masuk Islam. Jadi ini juga dipersetujui oleh Imam Al-Mardawi daripada mazhab Hambali, dan turut menyebut akan keharusan menghadiri walimah orang bukan Islam dengan memetik pandangan Imam Ahmad dan Ibnu Qudamah. Okey. Antara lain keuzuran yang boleh menggugurkan fardu ain dalam menghadiri jemputan itu juga antaranya adalah kesesakan lalu lintas. Kalau memang ia awal sudah datang, ia awal sudah pulang berjalan, tetapi disebabkan oleh jam truk sampai nanya, kalau anu datang punya habis sudah makan sudah orang ni. Okey, jadi maknanya kalau ketika tu gugur ia punya anu disebabkan oleh lalu lintasannya ataupun hujan labat. Tapi ini kali kalau orang dah berkereta, memanglah kali payah jauh itu. Kalau berkereta rasanya indah jadi masalah. Kecuali labatnya tu barangkali lebih daripada biasalah, sehingga membawa kepada banjir sana sini. Kalau dia berjalan rusak keretanya, tu derigidan lah. Atapunnya jalan lacah, okay. Macam tadi inilah banjir, ataupun memang tempat itu kalau hujannya terparam kereta bah, dari dapat anunya memang di dalam-dalam bukannya di ulu-ulu misalnya. Jadi itu boleh untuk indah menghadiri. Okey. Kemudian kata Dr. Wahab Az-Zuhaili, antara keuzuran yang menggugurkan kewajiban untuk memenuhi jemputan adalah banyaknya kesesakan, hujan labat, jalan lacak, sakit dan seumpamanya. Ini ia punya adalah. Kemudian antara lain juga kalau sekiranya kenduri perkahwinan atunya berlangsung jauh daripada kediaman mereka yang menjemput. Petani di sini, tapi yang menjemput tani yang di KL ataupun di KK kah, kan datang payah tem kerana mana kan dapat datang. Okey. Jadi maknanya ketika itu walaupun dia menjemput, hukumnya wajib pada asalnya, tetapi disebabkan oleh jauh, maka indah gugur dia punya tu. Atapunnya kesibukan orang-orang yang dijemput seperti tokoh-tokoh politik ataupun tokoh agama ataupun juga pemimpin masyarakat. Dia ada urusannya yang tadi lebih besar untuk diuruskannya, kepentingan umat dan sebagainya. Jadi untuk orang-orang ini boleh untuk indah hadirlah. Okey. Kemudian ini yang tadi saya beritahu, banyak tujuan jemputan kenduri yang lain dalam hari yang sama di tempat-tempat yang jauh jaraknya. Kalau sepenuh pelintasan okeylah. Ini satu di Muara, satu di KB. Jadi maknanya jauh. Jam lagi samanya. Yang mana satu kan dia kan ni. Sebagian orang atunya babah tu ke tani dulunya, berbagi-bagi je ke taninya. Kau ke sananya, aku kemari, macam tu. Dia jangan masalah tu kalau memang mampu untuk dilakukan. Tapi kalau pun sekali indah dapat, so maknanya mana yang dapat untuk dihadirinya tu saja. Okey. Kemudian kata Imam Nawawi Al-Qadhi daripada mazhab Syafi'i ini telah menukilkan kesepakatan para ulama dalam menyatakan wajibnya menyahut ataupun menghadiri jemputan walimah al-urus, yakni majlis perkahwinan tu. Okey, begitu juga dalil daripada hadis Nabi SAW yang mengatakannya, wa man lam yujib ad-da'wah faqad asallahu wa rasulah. Okey, maksudnya siapa yang indah menyahut jemputan dengan menghadirinya, sesungguhnya dia telah menderhakai Allah dan Rasulnya. Cuba bisa kita bayangkan. Okey. Kalau sudah dinamanya itu ia adalah menderhaka, maknanya menderhaka itu adalah satu maksiat. Kalau ia indah datang, itu adalah maksiat kepada Allah dan Rasulnya. Jadi kalau sudah ada beritahu bahawa perkara itu adalah merupakan maksiat, dianggap sebagai maksiat, maknanya perkara itu adalah wajib untuk dikerjakan dan ditinggalkan itu, maknanya ia indah melakukan yang wajib. Itu dalilnya. Okey. Kemudian hukum hadir jemputan majlis selain daripada perkahwinan adalah mustahab. Tahlil kah, ataupun hari jadi kah, ataupun apa sajalah misalnya majlis kesyukuran. Jadi para ulama menyatakan bahawa hukum memenuhi jemputan menghadiri majlis selain daripada majlis perkahwinan, okey, adalah mustahab. Maksudnya sunat. Okey.
Kata Imam An-Nawawi, adapun selain daripada jemputan perkahwinan itunya, ada dua pendapatnya. Okey, di sisi ashab kami. Maksudnya pendapat ulama-ulama kami. Yang pertamanya, hukum menghadirinya adalah sama seperti walimatul urus, maksudnya wajib. Okey. Dan pendapat yang kedua, hukumnya adalah mustahab, maksudnya adalah sunat. Okey. Dan beliau juga menukilkan pendapat Imam Malik dan Jumhur yang menyebutnya tidak wajib memenuhi jemputan selain daripada majlis perkahwinan. Jadi kita ini boleh ambil hukumnya kalau sekiranya yang jemputan itu bukan majlis perkahwinan, bolehlah tadi untuk indah hadir. Sebab ia adalah sunat. Okey. Kemudian hukum menjemput hadir ke majlis perkahwinan melalui Facebook. Jadi dalam perkembangan semasanya banyak berlaku perubahan dalam isu jemputan ini. Jadi antara kaedah asas yang dipakai berkaitan dengan isu ini adalah al-adah muhakkamah. Maksudnya adat itu menjadi penentu hukum atau boleh dijadikan sebagai hukum. Bermakna adat itu boleh menjadi penentu dan pemutus hukum dalam permasalahan-permasalahan yang berlaku, yang mana permasalahan tersebut tidak terdapat padanya dalil-dalil yang jelas dalam menjelaskan hukumnya. Jadi adat itu boleh diambil untuk penentu sebagai hukum tu. Jadi justru itu secara umumnya hukum bagi perbuatan ani adalah harus. Okay? Dan bertepatan juga dengan sebuah kaedah fiqh yang menyebutnya al-wasailu laha ahkamul maqasid. Maksudnya wasilah-wasilah mengambil pakai hukum maqasid. Maksudnya jalan. Tujuannya untuk menjemput orang datang. Tapi caranya itu sama ada dengan kad jemputan kah, ataupun dengan WhatsApp kah, ataupun dengan Facebook kah dan sebagainya. Jadi maknanya itu adalah boleh. Okey. Jadi sekiranya tujuan seseorang itu benar-benar ingin menjemput orang yang ramai hadir ke majlis perkahwinannya, adalah dibolehkan untuk menggunakan apa saja wasilah, apa saja cara, apa saja jalan untuk menjemputnya. Okey. Sama ada melalui lisan, kad jemputan atau aplikasi media sosial seperti Facebook, Twitter dan seumpamanya. Kalau dulu jemputan ini kalau di kampung mungkin senang sikitlah. Kalau orang cina kampung aing apa tu, rumah hampir-hampir kan. Paling-paling pun dia akan datang ke rumah-rumah tu, mohonkan menjemput ani cuma ni. Okey, selalunya lah kalau orang tu Jadi senang. Sekarang ini banyak sudah berlapangan kan kampung-kampung ini. Angus dia sana sini misalnya. Terpaksa pindah ke darat. Jadi tidak kita tahu di mana badong ini. Jadi maksudnya, tapi ada dalam grup. Grup WhatsApp ada. Grup kampung ini misalnya. Jadi dalam grup itu saja ya menganukan. Tetapi itu kalau sekiranya umum. Kalau sekiranya ia khusus, wajib untuk datang. Okey. Jadi untuk yang ini tadi. Okey, sebagai penutup kami nyatakannya bahawa secara kebiasaannya jemputan yang datang dalam bentuk Facebook, sekadar proses pemudah cara dalam menentukan jumlah bilangan individu yang akan hadir. Sebab kalau yang yang biasanya ada lagi beritahunya kan RSVP itu kan, ia akan menentukannya adakah kita akan hadir ke ataupun indahkah. Okey, jadi itu boleh itu Okey. Kemudian bahkan kebiasaan ini mereka akan menyebut bahawa kad jemputan akan menyusul sekiranya diorang ini memilih atau menekan pilihan ongoing atau akan hadir. Maknanya ini biasanya kalau ia akan membuat awal-awal untuk menentukan sama ada ia hadir atau tidak. Kalau ia hadirnya diberinya kad. Tapi sekiranya pun indah mencukupi julah dengan itu. Kalau sekiranya ia ditujukan secara personal ya. Tapi kalau sekiranya, meskipun begitu, sekiranya jemputan itunya datang dalam bentuk yang umum, seperti jemputan perkahwinan, okay? Arah kata ni ada jemputan kahwin orang lain. Di sana juga ia mengumumkan okay, diumumkannya bahawa perkahwinan anak si fulan bin sembulatnya akan berlangsung pada hari sekian, tanggal sekian. Jadi bagi siapa yang ingin untuk menghadirinya, dipersilakan untuk datang pada tarikh tersebut, tempat dan sebagainya. Jadi maknanya ia punya anak tu secara umum. Okey, dan kita ni berada di majlis satu. Jadi ketika itu untuk jemputan yang umum ini tidak menjadi tuntutan ataupun tidak wajib untuk kita ni menghadirinya di sisi majoriti ulama. Sebab ia secara umum bukan secara khusus.
Tapinya kalau sekiranya ia artinya menjemput secara khusus, maka wajib untuk dihadiri. Melainkan kalau sekiranya ada keuzuran-keuzuran yang dianukan seperti tadi itu. Okey. Kemudian inilah tadi sampai kepada menikmati makanan yang terhidang. Perlukah kepada izin? Okey. Dalam mana itu tadi beritahunya tidak perlu kepada izin kan? Sebab bila sudah dihidangkan itu maknanya ia menyuruh makan tentu anda kan dihidangkannya untuk makan angin. Okey, maknanya memang untuk dimakan. Jadi hukumnya adalah harus untuk tetamu itu menikmati atau memakan apa-apa makanan yang telah dihidangkan kepadanya oleh mudhif. Mudhif ini artinya orang yang menjamput. Okey, ingat ya, mudhif maksudnya adalah orang yang menjamput. Walaupun tanpa keizinan secara lafaz. Dia beritahulah misalnya, habis berdoa tu dia beritahunya silakan ke apakah misalnya, maknanya memang boleh untuk makan sebab memadailah izin makan itunya dengan qarinah urfiyah, isyarat ataupun tanda mengikut kebiasaan. Sebab biasanya habis baca doa tu makan tu orang talsu, dia lagi payah tu walaupun dia persilakan. Okey. Dan memadai juga dengan perbuatan mudhif itu, iaitu menghidangkan makanan tadi itu. Maknanya bila sudah dihidangkan memang tujuannya untuk dimakanlah. Okey, jangan saja yang piramli itulah, apa tu piramli gitu. Ayahanda mesti menjadi hakimnya. Di rumah ini tidak ada makan ni, cium bau saja. Okey. Walau bagaimanapun, sunat bagi mudhif orang menjemput taninya berkata kepada tetamu ketika membawa ataupun menghidangkan makanan, bahnya bismillah tanya, atapunnya bah silakan tanya tuan-tuannya. Jadi kalau semua itu sebenarnya sunat untuk orang itu membagi isyarat-isyarat itu ataupun perkataan-perkataan itu, ataupun ibarat-ibarat yang secara terang-terangkan menunjukkan keizinannya membenarkan tetamu untuk menikmati hidangan itu. Adapun selain daripada itu, iaitu yang bukan dihidangkan kepada tetamu, maka tidak boleh ia memakannya. Bukan untuk tetamu, ini untuk dalam rumah. Tahu-tahu masuk ke dalam rumah dimakannya, ataupun katanya sudah biasa dengan saudara tani kan, masuk ke dalam itu ada makanan atau dimakan. Padahal bukan untuk tetamu, untuk orang dalam rumah itu. Macam kes yang berlaku di Malaysia, di Malaysia juga lah. Okey. Apabila orang itu, ia datang ke rumah itu kan, rumah itu terbuka bah, terbuka, macam masuk indah di dinding bah. Jadi ada meja, ada apa, ada pelang dinding, tapi sebelah sana tempat meja itu di luar. Jadi ia datang, taruh setiap hidangan kan, ada nasi apa, taruh dia mengaut makan, kemudian kenidangi juga ya minum apa. Habisnya makan, baru dia tahu bah sebenarnya itu rumah orang bah. Bukannya kadai. Rumah itu usulnya macam kedai makan bah. Ya, kosan terbuka kan. Di luar itu yang menaruhan itu bah. Segala itu. Jadi ucapnya itu kedai makan. Sudahnya makan itu baru dia tahu bah. Ia akan membayarkan. Rupanya rumah orang rupanya makanan ini. Bukan arahano. Kalau dilihat gambarnya, memang ada gambar saya pun dah mana. Kalau dilihat, memang sebiji macam apa namanya ini restoran macam kedai makan kedai kampung lah, kedai makan kampung gitu kan. Tapi rupanya bukan kedai makan, memang dapur orang sebenarnya, tempat makan orang. Okey. Namun, ini tadi hukum asalnya kan sebenarnya perlu untuk meminta anda perlu minta izin tu. Tapi terdapat beberapa pengecualian bahawa tetamu tidak boleh makan makanan yang dihidangkan itu tanpa izin orang yang menjemput. Bila ketikanya itu, ini nah. Apabila orang menjemput ini, ia masih menunggu ketibaan tetamu yang lain yang belum lagi hadir. Jadi kebiasaan kita ini pun jarang pulang jauh makan tu. Bila itu, tadi akan menunggulah sampai jam berakhiran itu, sampai berjarah, berdoa dan sebagainya. Okey. Kemudian yang kedua, terdapat sufrah, meja atau tempat makan yang masih kosong yang belum diisi oleh tetamu-tetamu. Ini tah yang yang saya beritahu ni, hakim sebelah sana belum lagi berisi. Sebelah sini kita ni berisi pulang sudah ni. Jadi, ya masa pun belum lagi habis untuk orang datang, jangan dulu makanlah. Okey, sebab maknanya makanan itu orang sebelah sana belum lagi berisi bah tempatnya tu. Okey. Kemudian yang ketiga, mudhif masih menanti makanan yang belum tiba atau perkara lain yang seumpamanya. Ada kadang-kadang catering lambatkan,
Yang ada ini baru ada beberapa anu saja. Berapa jenis saja yang anu. Jadi maknanya ketika itu jangan dulu dimakan. Habiskan dulu ya punya itu. Melainkan kalau yang beritahunya, minta maaf tuan-tuannya, anu ini lambatnya, tengah yang ada nih rupanya, lupa yang mengantarnya. Kalau kan maunya menunggu 3 jam, mau habis kita. So maknanya kalau tema itu, atau sudah diizinkannya, atau diizinkannya, itu tidak masalah lah. Bermakna dalam case yang, kalau ini, kalau ia sendiri yang membagi keizinan, bahkan tanya, walaupun jemputan belum bagi panuh misalnya, ia sendiri yang bagi izin, itu tidak masalah. Ini kalau nya indah dan bagi ibarat-ibarat, atau isyarat, ataupun keizinan untuk memakan itu, maknanya ketika itu kita ni belum lagi boleh untuk makan. Okey. Kemudian, ini had memakan makanan. Ini RBC tadi ni ya. Tersabut dia juga, tidak apalah. Okey. Apakah dia had ataupun kadar yang dibolehkan untuk dimakan dalam sesuatu majlis? Jadi pendapat para ulama dalam perkara ini ialahnya sekiranya ada karinah ataupun tanda atau isyarat yang kuatnya bahawa makanan yang dihidangkan itu adalah untuk dimakan kesemuanya atau untuk dihabiskan, maka boleh dihabiskannya. Tapi kalaunya bukan untuk dihabiskan kesemuanya, maka adalah dilarang berbuat demikian. Kalau kata ni di Brunei barangkali untuk jemputan kahwin, kata ni serentak makanan itu serentak bah. Kalau macam di ada kawasan macam di Malaysia kan, diorang panggilan diorang jemputan dari pukul 8 pagi sampai pukul 4 petang. Jadi yang datang itu, mana yang datang makan. Lepas itu balik, datang lagi orang lain makan, lepas itu balik. Itu maknanya ikut dia punya Okey, kalau macam memang ininya memang boleh dihabiskan, belum salah. Kalau nya macam usulnya indah, apa tadi kalau barang itu memang sedikit. Jadi itu yang indah boleh tu Sebab itu di sini beritahunya selain daripada itu jangan memperbesarkan suapan dan makan dengan cepat. Biasanya sanu kayak ni. Tapi sudahnya nyaman itu kan, besar tu dia punya tu kuluknya tu pun banyaklah. Masuk di dalam mulutnya tu. Jadi tidak dibolehkan untuk memperbesarkan suapan itu ataupun makan dengan cepatnya supaya dia boleh memperolehi makanan yang banyak dan sehingga dengan cara atunya dia menghalang hadirin yang lainnya daripada memperolehi atau menikmati makanan tersebut. Lebih-lebih lagi jika makanan itu sedikit. Ini yang kadang-kadang berlaku juga kan. Dalam jemputan makanan itu sedikit Jadi orang yang ini banyak. Kebetulan tu lagi jemputan ini akhir dia punya habisnya. Orang berlaparan sudah. Jadi maknanya dalam keadaan kita ni berlaparan itu pun, maknanya jangan kata ni mengambil melebihi daripada yang keperluan sepatutnya tu. Maknanya kita ni pun mesti mengimbang-imbangi juga. Jemputan lain itu pun sebenarnya haknya untuk makan juga. Kalau ia makan banyak dari mengambil orang lain, maknanya boleh dikategorikan ia mengambil hak orang lain yang sepatutnya makan dalam mana itu juga. Jadi upaya-upayalah. Kalau orang tua biasanya jarang. Biasanya menggunakan plastik aja lah ya, kalaupun bawa banyak. Okay. Tapi selalunya orang muda-muda orang muda-muda kan. Yang kadang orang ini ada sensitiviti dalam mana tu, ia akan memikirkan perutnya aja. Itu perlu kita ni. Perlu kita tegurkan lah. Kalau anak tanya apa, nak bagi nasihat lah. Jangan mengambil itu orang melebihi daripada. Kalau barang itu yang banyak, ini tidak masalah. Jadi kadang-kadang yang sedikit itu, artinya yang sebaiknya ambil dulu mana yang pada biasanya. Kalau sekiranya setelah itu habis orang maut, sekarang ada lagi belabeh, baru kita ditambah. Cuma itu punya Jadi jangan memperbesarkan dari suapannya itu makanan cepat itu. Kemudian jangan tetamu makan melebihi daripada apa yang pada lazimnya atau pada kebiasaannya kadar yang dimakan oleh individu selainnya tu. Itu macam saya tadi beritahu ni. Bininya ia kena panggil dua lagi bini. Bininya datangnya, makan untuk bini ku taruh sininya. Okey. Ataupun bininya datang lakinya indah. Makan dulunya. Tidak apalah tema ni, jahit dan jahit ninya. Nyaman-nyaman makanannya. Okey. Kemudian, wajib bersikap adil terhadap tetamu yang lain. Ni. Apa ia punya ni? Umpamanya, jangan makan 2 biji tamar atau 2 biji anggur itu sekaligus Ini bukan lagi 2 biji. Habis daunnya panuh mulutnya makanan. Ini boleh sebenarnya tu Ini boleh. Kalau kan mau makan
satu-satu, sebiji-sebiji. Melainkan tetamu yang bersamanya itu mengizinkannya. Tapi jarang juga tadi kan, minta izin lah, tadi ambil makan. Jarang juga tadi. Maknanya kalau kau makan pun, sebiji-sebiji itulah. Perkara ini telah disebutkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, yang maksudnya jangan kamu makan secara kiran. Kiran ini maksudnya 2 biji kurma sekaligus, sekali suap dalam mulut. Okey. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang mengenai kiran itu. Kemudian Abdullah berkata, kecualinya seseorang itu telah mendapat izin daripada saudaranya yang makan bersamanya. Nah, ini selalunya kalau saya tadi kalau jemputan itu memang akhir habis kan, ya sepatutnya akhir pukul 12.30. Tapi mengandat 1.30. Jadi orang berlaparan sudah. Kadang-kadang dia lagi ingat bayangan itu, ingatnya makan saja. Satu yang perlu Okey. Kemudian makan sehingga melebihi had kenyang. Yang dimaksudkan dengan melebihi had kenyang ini adalah apabila seseorang itunya tidak dianggap lapar. Malah ada ulama merumuskan bahawa haram makan melebihi had kenyang dalam keadaan sehingga mendatangkan bahaya. Okey. Sama ada dari hartanya sendiri ataupun orang lain. Walaupun tadi punya sendiri makan melebihi daripada yang sepatutnya. Okey, maka adalah haram kalau sekiranya ia mendatangkan bahaya. Sebab makanan ini, kalau kita kan lihat pun sebenarnya macam Ibn Sina, saya selalu beritahu sebelum ini, yang beritahu punca makanan itu daripada, punca penyakit daripada makanan kan. Makanan ataupun tadi punya daripada parut atau sebenarnya punca makanan, punca penyakit. Okey, ia boleh membahayakan. Jadi kalau sekiranya berlebihan, memang ia akan mendatangkan kemudaratan. Okey. Kemudian manakala makruh hukumnya jika dalam keadaan selainnya. Jadi maknanya kalau sekiranya ia tu makan itu, contohnya kan dalam mana ada beritahu 1/3 untuk air, 1/3 untuk udara, 1/3 untuk makanan. Cuma siapalah yang selalunya dapat menahan dirinya daripada tindakan yang ini, Kalau macam Tun Mahathir pernah ditanya apa rahsianya yang ia boleh yang tadi hidup sihatlah sehingga 90 lebih tahun itu. Habis kita tahu apa jawabannya? Yes. Ia makannya, okey. Ia makan, ia akan berhenti sebelum ia kenyang. Ia berhenti sebelum ia kenyang, cuba habis kita anukan. Hatta pun yang Ratu Elizabeth yang baru-baru ini anukan, mati itu, ia pun ada jadual makannya tu. Makannya tu memang yang tadi sedikit, minimum. Sama aja macam orang Jepun. Lalu batang ni ada orang dari Jepun datang ke Kupur itu, pasal seminar. Jadi salah satu audiens itu bertanya, apa rahsianya? Kenapa orang Jepun ini selalunya orangnya slim-slim saja banyak. Okey. Jadi yang beritahunya rahsianya orang Jepun ini ia makan apa yang diperlukannya untuk sehari itu saja. Maknanya keperluan kita ni, okey, karbohidrat yang ada atau kalori yang perlu kita ni ada untuk sehari berapa sebenarnya? Sehari, Ada yang komunitas kesihatan kat sini? Boleh dia punya tu. Maknanya itu saja yang diambilnya. Sebab tu diorang danunya. Diorang kurus-kurus badannya tu dah kena Kecuali kami berdua lahnya. Pasal diorang dua tu memang berisi. Yang bentang tu kan. Dia kunnya je lah. Kecuali kami berdua lahnya. Kami berdua ni lampuh banyak. Ini sama macam manunya. Kami demi ikut tapi yang lain itu kebanyakannya itu ia punya. Okey. Kemudian tujuan selain daripada untuk dimakan. Inilah. Bertepatan dengan maksud mudhif bahawa tujuan makanan itu dihidangkan adalah untuk menjamu tetamu dan untuk dimakan oleh tetamu itu saja. Jadi oleh sebab itunya tetamu tidak dibolehkan untuk memperlakukan sesuatu ke atas makanan itunya dengan sewenang-wenangnya selain daripada memakannya. Okey. Jadi maka dapat dipahami perkara yang tidak boleh dilakukan oleh tetamu terhadap makanan yang dihidangkan untuknya, memakannya dalam majlis tersebut antaranya adalah pertama melakukan sesuatu terhadap makanan orang yang menjemput itu ataupun mujib itu. Umpamanya ia memberi makan kepada orang yang meminta
Ada tiap kerusakannya kesian sulnya orang atunya. Manunya cupang camping ataupun anu sulnya. Okey, baik sian sulnya lah. Dia dibagi makanan itu. Dia dapat tuh. Ataupun yang lainnya seperti memberi makanan kucing. Kucing banyak yang kualitaskan selalunya kan. Anu tu lagi kuskaling, tu lagi kucingan ni. Anu kesian sulnya. Jadi bagi. Hukum berbuat demikian adalah haram. Okey, hukum berbuat demikian itu adalah haram. Melainkan jika dia mengetahui dengan yakin ataupun dengan cara zan sangkaannya adanya redha mudhif itu, orang yang menjemput itu. Maka ketika aninya indalah haram. Tapi cuma dia akan tahu kalau logiknya bah, kalau ada kucing ada anak tukang tadi bagi makan itu bah. Ini kalau saya memang tu macamnya kita ni satu yang kebiasaan sudah, kalau memang ada yang anu tadi bagi makan misalnya ataupun terima makan itu ya ada tadi minta izin arah wakilnya kata belianya kan misalnya suatu tidak masalah kalau diizinkan. Tapi kalau indah ada, indah boleh sebenarnya. Okey, indah boleh. Kemudian seterusnya, ini nah membawa balik makanan ke rumah dan memberi makanan tersebut kepada orang lain. Sebab makanan itu untuk orang yang hadir itu saja. Mana boleh tapau-tapau. Ini boleh tapau-tapau lah sebenarnya. Okey. Jadi itu indah boleh. Atapunnya sudah ditapaunya, jualnya lagi balik. Satu tadi dia kadang-kadang dia semalam macam ku kenal apa masakan ni bah. Macam aku makan tadi pagi. Okey, kalau adalah. Okey. Ataupun menghibahkannya, memberinya arah orang lain. Makan begini itu kan panjang jauh amalnya. Tujuannya panjang amal, tapi masalahnya caranya itu salah. Itu sebabnya cara tidak menghalalkan tujuan tidak menghalalkan cara. Terus kita. Okey, macam Robin Hood itulah. Robin Hood kan ceritanya ia menganukan, ia mengambil merompak harta orang-orang kaya kan, tujuannya dibaginya arah orang-orang miskin. Tapi kalau ikut ketani, keadaan ketani dia lurus tu salah tu. Walaupun niatnya itu baik, tapi caranya salah. Dia dapat juga. Dia dapat. Okey. Kemudian, Allah, kita lagi menapos lepas ini. Melakukan sesuatu terhadap makanan yang ditentukan oleh mudhif untuk tetamu yang tertentu. Umpamanya, indah boleh bagi orang biasa. Okay? Untuk memakan hidangan istimewa yang dikhaskan oleh untuk tetamu kehormat. Ini dapat. Kalau di ofis kadang-kadang macam tetamu kehormat, lain kan spesial kan, menteri. Yang katanya ini, lepas itu kan baru dari sana. Sebenarnya kalau ikut yang anu ini, kalau ada keredaannya okey. Tapi kalau yang indah ada, itu yang dah boleh. Kalau macam kementerian itu selalunya orang yang atuju bah, yang ada kena tu budget itu orang yang kementerian atuju kan. Jadi kalau yang makan pun tidak ada masalah sebab tuannya sama je bah dia punya tu. Tapi kalau macam untuk yang anu ni, macam jemputan kahwin ini tadi, dia indah boleh makan hidangan istimewa. Okey, yang dikhaskan untuk tamu kehormat. Kemudian haram bagi orang yang disediakan dengan makanan yang istimewa itu memberi makanan itu kepada orang biasa. Ya ada 2 tempat. Ini tanda yang VIP, ini orang biasa. Jadi kalau orang biasa ni makan kemari, ini dapat tu. Ataupun orang yang ani, ya kaminya anunya, bisa kita punya ada anunya, ada daging kambingnya, kami tak adanya. Abang ni ambil tanah ni. So maknanya tidak boleh tu. Okey, haram bagi orang yang disediakan dengan makanan istimewa memberi makanan itu kepada orang yang disediakan dengan makanan yang sederhana. Tapi kalau sebaliknya tidak apa-apa. Sebaliknya itu maksudnya orang yang sederhana ni ia membagi anunya ni arah orang yang istimewa ini tadi. Itu tidak apa-apa sebabnya nilainya tu lebih rendah dibanding dengan yang ini. Tapi kalau memang ada keizinan daripada tamu tidak ada masalah. Okey, daripada tuan rumah itulah. Okey. Adapun tetamu yang dihidangkan dengan makanan yang sama nilainya, di sini pun ia sama juga, di sini pun sama juga hidangannya. Cuma tempat saya berbeza, sini baik pun sini indah. Contohnya. Jadi kalau atunya harus untuk diorang itu mengambil makanan sesama mereka itulah, berbagi-bagi. Yang penting orang dijemput itu sesama orang dijemput. Okey. Bagaimanapun membezakan makanan antara tetamu itu adalah makruh. Hukumnya kalau membezakan macam sini istimewa, sini biasa, sebenarnya hukumnya adalah makruh
Sebab ia boleh melukakan hati dan perasaan tetamu yang sebahagian lagi, yang biasa itulah. Okey. Okey. Kemudian, ini tadi ni lah, ini pasal menapa ni ya. Mengambil makanan yang dihidangkan oleh mudhif dikecualikan dengan beberapa syarat. Alhamdulillah, boleh je rupanya. Okey. Ya, diharuskan untuk mengambil makanan yang dihidangkan nantinya. Harus bagi tetamu itu mengambil sesuatu daripada makanan yang dihidangkan. Atau mengambil makanan tetamu yang duduk semeja dengannya itu. Dan membawa makanan tersebut balik ke rumah. Dengan syarat, dia mengetahui keredaan mudhif dengan cara sangkaan saja pun sudah memadai. Artinya saya tadi itu. Kalau sudah diampaikannya plastik, siapa yang dah menaporu gitu ya. So maknanya cuma itulah. Ini maknanya ada suatu keredaan. Apabila ada keredaannya, maka bolehlah dia berbuat demikian. Okey. Tapi sungguh punya cuma itu jaga-jaga. Perlu juga diamati bahawa keredaan mudhif itu berbeza menurut keadaan. Kadar yang diambil. Hal keadaan mudhif dan bentuk majlis itu yang saya beritahu tadi. Kena bagi pulang sudah ia plastik. Tapi ada meja ni. Ada meja sana yang ada borang. Alumba-lumba ada orang ada. Dia ambilnya aja ke sana. So maknanya itu yang anda boleh tu. Melainkan kalau kita diminta izin. Ini sini ni macam mana dia? Boleh diambil ke indak ataupun macam mana? So kadang-kadang ada orang macam mana kan. Kalau majlis kita ni patang lah contohnya. Patang ataupun siang kali ya. Kadang-kadang kalau ada belabih. Ya malam ada lagi malam ambil-ambilan gitu. Kadang-kadang makanan itu juga yang dihidangkannya bah. Jadi dia mengandung lagi, dia mengeluarkan banjir lagi nya. Ia cuma mengeluarkan yang itu saja. Jadi sampai masak kali sudah ni. Belum beberapa minit lagi. Okey. Jadi kalau yang seperti itu sebabnya indah kita dapat mengambil kecuali kalau sekiranya memang ada izinnya tu. Sebab kalau nya ke sana tu je mengambil sudah, mengambil labih sudah banyak tadi bah. Sudah tadi bagian itu anunya plastiknya. Ini mengambil labih tu lagi ke anunya. So maknanya jangan sampai berlaku cuma itulah. Okey. Kemudian jika tetamu merasa ragu ataupun syaknya tentang keizinan atau keredaan mudhif itu, maka pada ketika itu haram dia mengambil sesuatu daripada makanan tersebut. Anda kan suruh kan dah menapaunya. Okey. Jadi anda tahu. Kecuali kalau memang kawasan itu memang aruflah selalunya memang diketahui lepas makan memang orang menapau. Memang sudah ada budaya lah misalnya. Suatu so, jadi masalah. Ini masalahnya, tadi pun dah tahu bah. Boleh kena menapau ni, anunya. So maksudnya kalau yang untuk cuma ni, yang paling baik adalah untuk kita ni meminta izin lah. Bertanyalah kepada anu tu. Bolehkah dia anu ni? Kami ni bawa plastik bang sudah ni. Banyak pulang plastik kami ni sudah ni. Tapi belum tahu ni boleh diizinkan ke indah ni. So kalau sekiranya macam sudah ada daripada anu, tidak masalah. Go ahead lah. Teruskan saja. Okey. Jadi maknanya haram untuknya anu seperti mana haramnya tataful, iaitu seorang yang hadir tanpa diundang. Kadang-kadang kata nenek, ngam kata ni di rumah, kata ni kan berjalan. Tiba-tiba datang tiap saudara kata ni kah? Apa ketahuan kata ni kah jauh daripada jauh? Ya kau ni kan sian orang sian dulinya. Apa ni? Ya jangan manggilan lu jemputan kawin bah. Mari kita harus datang ke sana. Ada yang tu jangan ya. Tu jemputan tu untuk anu tu indah dia pun tahu jokonya anu kenal jokan kau tunya. Contohnya bah. Di bawahnya tu juga. Haramlah hukumnya sebenarnya tu. Sebabnya ia kalaunya memakanlah hidangan itu. Sebagian ulama mengatakan kalau yang menghadiri saja tidak ada masalah tu. Menghadiri tidak masalah. Tapi yang haramnya itu adalah tunai yang memakan hidangan itu. Sebab hidangan itu bukan untuknya. Kalau mau, sama juga kaedahnya, ia mesti meminta izin. Okay, minta izin kepada ni. Aku ni sebenarnya tadi, kan kemarin ni, ada sianu datang. Jadi, galak juga aku tinggalkannya. Baru dia datangnya, bukan berjalan. Ia lagi daripada jauh misalnya. Jadi, aku bawa kemarin. Bolehkah aku anunya? Kalau yang mengatakan semua tu, okey. Go ahead lah. Pasal ia sudah menyatakan keredaannya. Jadi, adalah haram siapa yang masuk atau datang ke majlis seseorang atunya untuk mengambil makanan tersebut tanpa izin dan dia tidak mengetahui keredaan tuannya sama ada secara pasti ataupun secara sangkaan. Okey.
Itulah ia punya anu. Kemudian berkaitan dengan patung ataupun lukisan. Soalannya, mengikut hukum syaraknya dan dalam Islam adalah ditegah untuk membina dan membuat patung-patung, sama ada patung manusia ataupun binatang. Tapinya apakah fatwa yang dimulakan Pihin mengenai patung-patung binatang yang ada dibina di Jeludong Park playground dan juga pada tiap-tiap malam termasuk malam Jumat dibukakan kepada orang ramai. Harap Pihin dapat memberikan penjelasan dengan tabah dan berani. Okey. Ini terang-terang sudah dia anunya. Okey. Sebenarnya jawapan yang dia anukan ini bagus pulang. Jawapan ini daripada yang dimulakan mufti ini, ia merangkumi semua, bukan saja patung yang ada di sana tu, tapi merangkumi jawapan-jawapan yang lain termasuk gambar dan juga lukisan-lukisan. Dan termasuk juga anak patung mainan, teddy bear kah, apakah misalnya Barbie kah, jadi termasuk juga. Dan untuk dia punya jawapan itu, insya-Allah tanya akan sambung pada kuliah yang akan datang. Mudah-mudahan sampailah. Tapi usulnya kita ni ada minggu sekali kali ya. Sekali lagi ni, baru berapa muka surat ni kita belajar ni. Okey, tapi insya-Allah lah mudah-mudahan walaupun sedikit, mudah-mudahan dapat mendatangkan manfaat lah kepada kita semua. Okey, jadi untuk akhirnya sama-sama lah kita membaca surah Wal Asri dan juga tasbihatul kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.